Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Kim. Mak, aku nak minta tolong sikit boleh, Mak? Apa dia? Aku nak full set barang Asus, Mak. Tapi kau faham lah. Barang Asus paling busuk pun 8,000, 10,000. Bajet kau berapa? Bajet aku 6,000 je, Mak. 6,000 tu dah boleh dapat lah barang Asus. Kau tak percaya aku. Challenge accepted. Aneh, PC Asus 6K punya satu. Siap? Nah. Baik, hari ni dalam unbox kita tak ada unboxing dan review apa-apa. Actually kita nak buat video PC full Asus punya barang yang bajet 6,000. Sebab ada orang pernah tanya dekat aku, boleh ke Mak buat PC full Asus bawah 8,000? Actually boleh. Tapi dalam video kali ni aku just nak tunjuk korang barang apa yang korang boleh pilih daripada Asus punya selection untuk buat PC berharga lebih kurang 6,000 termasuk monitor, kecuali peripheral. Peripheral tak ada. Peripheral korang beli asing luar daripada 6,000. Tu terpulang lah. Korang nak spend lagi 6,000 untuk peripheral ke, terpulang kat korang. So lepas ni aku akan tunjukkan korang barang-barang apa yang aku pilih untuk buat PC ni. Dan juga kita jumpa lagi di next video. Dia ada sambungan dia untuk review PC yang aku build ni. Siap?